Nama saya Nurliana binti Faiz. Sekarang saya menetap di Seksyen 2 Bandar Baru Bangi. Saya bersekolah di College Tua Kursyah, Bandar Enstek Nilai Seremban. Di sekolah, saya adalah seorang pengawas sekolah dan jawatan tertinggi saya di sekolah ialah sebagai Presiden Kelab Debat Bahasa Melayu. Dalam debat bahasa Melayu, pencapaian tertinggi saya ialah mendapat tempat ketiga dalam debat HKSBP pada tahun 2014 sekaligus mendapat anugerah pembahas terbaik sebanyak dua kali sepanjang pertandingan berlangsung. Dari segi sukan pula, saya menceburi sukan bola jaring dan telah menyertai pertandingan bola jaring MSSD pada tahun 2012. Cita-cita saya adalah untuk menjadi seorang pakar ortopedik iaitu doktor pakar tulang kerana saya meminati struktur tulang dalam badan manusia yang sangat unik. Selain daripada itu, Dato' Syed Muzaffar Syukur juga merupakan seorang angkasawan negara dan pakar ortopedik dalam Malaysia yang menjadi inspirasi terhadap cita-cita saya. Saya berharap agar pertandingan ini mampu dijadikan platform bagi menyuntik minat membaca dalam kalangan anak bangsa kita pada hari ini kerana di sini lahirnya pemimpin harapan agama, bangsa dan negara.